Saya belum berunding, tadi kita selesaikan dulu satu persatu. Selepasnya kita bincangkan tentang nisbah pembagian kerusi yang sepatutnya, yang bersesuaian dan dipersetujui oleh pucuk pimpinan. Ada peluang ke untuk muka baru dan juga muka lama digandingkan? Itu kita serahkan kepada parti masing-masing untuk melantik muka baru ataupun muka lama. Saya serahkan kepada parti masing-masing untuk mencadangkan nama-nama mereka. Pastinya saya perlukan gandingan baru dan lama bagi memastikan kelangsungan supaya ada penerusan kepada tugasan-tugasan. Memang kekal 10 dan sebagainya? Ya, memang kekal, tak boleh tambah. Kita punya perlembagaan 4 sehingga 10 orang. Mestilah dilantik sebagai ahli mesyuarat kerajaan negeri. Saya cuba yang terbaik secepat mungkin. Kalau tidak ada halangan dan dapat kelulusan ataupun persetujuan di pihak pucuk pimpinan parti kita. Walaupun kita runding di bawah, tetapi pucuk pimpinan parti masing-masing harus berbincang, bersetuju supaya tidak ada perkara-perkara kemudian yang timbul. Jadi seperti mention, cuba selesai dalam minggu ini? Ya, saya cuba dalam minggu ini.